Hey guys, so aku jumpa satu thought experiment ni yang dipanggil Mary's Room ataupun Bilik Mary. Thought experiment ni, dia dibuat oleh Frank Jackson untuk represent a knowledge argument against physicalism. Physicalism ni apa pula? Physicalism ni dia menyatakan bahawasanya all facts are physical facts. Maksudnya, semua fakta we can learn through science textbooks. So Mary's Room ni, dia menceritakan tentang seorang perempuan, dia science expert in colour. So dia ni memang power gila bab colour. Dia tahu all the wavelength, dia tahu macam mana otak kita berfungsi kalau kita nampak colour. Every details and facts about colour semua dia tahulah. Tapi dia tak pala tahu lah. Dia ni tak pala tahu eh. Dia ni memang expert. So dia belajar. The best part is, kan dia expert in colour. Tapi sepanjang hidup dia tak pernah nampak colour. Dia hanya duduk dalam bilik tu, and bilik tu black and white, and dia tak pernah nampak colour langsung. So seumur hidup dia belajar pasal colour, tapi dia tak pernah nampak colour. Eksperimen ni dia nak tunjukkan, pada satu hari tu tiba-tiba lah dia nampak colour. Tiba-tiba macam nampak apple warna merah. Tu first time dia nampak colour. So thought experiment ni dia nak tunjuk yang bila Mary nampak colour merah tu for the first time, dia amazed with the colour ke, atau dia macam meh, merah aku dah tahu macam tu. So ada tiga perception lah. The first one is, dia cakap yang Mary ni dia terkejut nampak colour merah tu, sebab dia belajar a different type of knowledge. Walaupun dia tahu every knowledge about colour, tapi yang dia belajar tu dengan apa yang dia nampak is different knowledge. Knowledge yang dia nampak tu dia dipanggil macam qualia. Qualia ni apa? Qualia ni is a sense perception that cannot be put into words. Macam contoh, kita boleh tahu bau tu macam mana, tapi kita tak boleh nak describe kat orang selagi orang tu tak bau bau tu lah. Ha. So yang macam tadi tu, bila Mary nampak colour merah tu, dia dapat new knowledge. Maksudnya dia dapat different knowledge. Knowledge yang dia belajar bila nampak colour merah tu is we call as know-how. So dia tahu macam mana colour merah tu. Tapi yang dia belajar tu is proportional knowledge. Maksudnya knowledge that, contoh, kita tahu macam mana phone berfungsi kan, tapi kita tak tahu how exactly the phone works. Dia punya detail kat dalam tu, dia punya microchips ke apa, RAM lah apa semua tu, kita tak tahu macam mana dia fungsi. So Mary dia tahu semua benda detail pasal phone tu, macam mana phone tu berfungsi, tapi dia tak tahu macam mana fungsi phone tu. Persepsi yang kedua, Mary ni dia learn old facts in a new way. Sebenarnya dia dah tahu fakta tu, dia rasa macam dia belajar benda baru, tapi sebenarnya dia belajar melalui cara lain. Macam before this dia just belajar melalui all the facts through textbook. Kali ni dia belajar benda tu melalui experience. Dia belajar benda yang sama tapi through different kind of way. Persepsi yang ketiga, Mary ni tak terkejut. Maksudnya she learn nothing new lah, sebab semua facts yang dia dah belajar tu, bila dia nampak tu, memang dia dah boleh bayangkan macam mana colour merah tu, macam mana colour apple tu. So dia dah boleh bayangkan. Fun fact, Nat Norby, aku tak tahu mungkin sebutan dia Nat Norby, dia is a real life version of Mary. Dia tahu all the facts about colour, dia memang science expert in colour, tapi dia ni sebenarnya colour blind.